Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Alhamdulillah, berjumpa lagi kita di channel yang serba spontan, serba simple, dan sangat daif, yaitu channel Malaysian Respon. Sorry tuan-tuan, gambar agak gelap sedikit. Maklumlah, tidak ada kamera, tidak ada lighting apa semua. Tapi yang penting konten ini panas. Nah, pada hari ini saudara-saudara sekalian, tanggal 8 April 2021, kenapa saya tiba-tiba berminat memetik tanggal atau tarikh ini? Sebab pada hari ini pun ada pengumuman yang tiba-tiba. Sudahlah tiba-tiba, berkuat kuasanya pun serta-merta, yaitu dua buah negeri di bahagian timur Malaysia yang berada di Pulau Borneo, yaitu negeri Sabah dan Sarawak. Kita tidak tahu secara politik ataupun secara istilah sahaja ataupun mungkin gelarannya telah ditukar panggilannya daripada negeri kepada wilayah. So lepas ini negeri Sabah akan dikenali sebagai wilayah Sabah dan negeri Sarawak akan dikenali sebagai wilayah Sarawak. Kita masih tidak jelas tuan-tuan kerana cuma pengumuman yang dibuat. Penjelasan terperinci tentang hal ini belum ada. Jadi jangan salahkan YouTuber-YouTuber macam kami kalau membuat spekulasi. Yang penting cuma sekadar spekulasi. Tidak ada sentimen, tidak ada fitnah, tidak ada tuduhan melulu, tidak ada perasaan anti pihak-pihak tertentu. Cuma orang cakap telahan sahaja. Jadi tuan-tuan, pertama, kita mau tahu konsep wilayahnya adakah sama dengan wilayah persekutuan. Kita sedia maklum, kita mempunyai 3 wilayah persekutuan. Yang pertama adalah wilayah persekutuan Kuala Lumpur, yang terdiri daripada daerah-daerah yang ada di Kepung, Seputi, Bukit Bintang, yang berada di tengah-tengah negeri Selangor. Wilayah persekutuan yang kedua menurut turutan masa saudara-saudara adalah wilayah persekutuan Labuan yang diperolehi pada tahun 1985 atau 84, saya pun kurang tidak berapa ingat. Yang ketiga adalah wilayah persekutuan Putrajaya, yaitu pusat pentadbiran negara kita. Jadi kita tidak tahu tuan-tuan konsepnya macam mana. Sebab wilayah persekutuan yang 3 tadi, dari segi politik mereka cuma mempunyai parlimen. Wilayah persekutuan Kuala Lumpur ada 11 parlimen. Mungkin 12, saya pun tidak berapa ingat. Kemudian Putrajaya 1 parlimen, Labuan 1 parlimen, tidak ada DUN. Jadi kita tidak tahu sama ada nanti di Sarawak dan Sabah ini semua pun parlimen saja. Tidak ada DUN. Jadi ini kemungkinan yang pertama yang kita tidak tahu. Macam mana konsep wilayah persekutuan daripada segi tafsiran politik. Kemudian saudara-saudara, adakah wilayah persekutuan ini sama dengan wilayah-wilayah yang dipetakan dalam konsep yang bukan politik? Misalnya, kalau dari segi wilayah-wilayah ketenteraan, wilayah 2 merujuk kepada wilayah yang ada daripada bahagian timur laut negara kita, Sabah. Wilayah 1 merujuk kepada yang ada di bahagian tenggara negara kita di Semenanjung. Wilayah 3, jadi itu pembahagian wilayah. Jadi kita masih tidak jelas tuan-tuan. Itu yang kita tidak tahu. Yang kedua, persoalan yang kedua, kenapa terlalu serta-merta? Ramai orang membuat andaian, ini mungkin pilihan raya sudah dekat. Tapi andaian yang seterusnya yang lebih membingungkan adalah kenapa serta-merta ini ialah tidak adanya perundingan sama ada antara wakil-wakil dari kedua negeri tersebut ataupun rakyat yang ada di kedua buah negeri atau wilayah tersebut. Sebut wilayah lah sebab sudah kuat kuasa, sekarang sudah mau masuk 9 hari bulan. Jadi saudara-saudara sekalian, kita rakyat Sabah dan Sarawak pertama memerlukan penjelasan. Kita butuh penjelasan, orang Indonesia cakap. Okey. Kedua, kita kalau boleh ajak-ajaklah berunding. Setiap peraturan yang ada di negara kita perlu melalui musyawarah. Kalaupun tidak diputuskan di peringkat parlimen, paling tidak suara rakyat yang ada di kedua belah negeri tersebut perlu didengar. Pelaksanaan sesuatu secara serta-merta seperti ini sama seperti pelaksanaan darurat seperti ini sebelum ini sangat-sangat bukan meragukan tapi tidak sedap hati orang bilang. Ya. Jadi kita tidak tahu di depan kita sebenarnya apa dan kenapa perubahan istilah ini perlu dilakukan. Kita merdeka dari tahun 63 negeri. Dan semasa itu, semasa terjadinya perjanjian MN 63, kita hanyalah rakan gabungan. Tetapi masa berlalu, terus berlalu, dari gabungan menjadi tiba-tiba rakan yang disepelekan.
Dan sekarang tidak tahu sama ada dinaikkan pangkat atau turun pangkat dari negeri jadi wilayah. Ramai orang cakap dari sudut positif, wilayah ini bermaksud kita akan secara direct bernaung di bawah yang teramat mulia yang di-Pertuan Agong. Dulu yang Maha Mulia yang di-Pertuan Agong. Kita akan direct di bawah Baginda. Karena kita sudah jadi wilayah. Jadi, apa jadi dengan Kosati Waiti? Itu pun satu persoalan juga. Kedua, apabila kita jadi wilayah, akses kita terhadap pembangunan, terhadap agihan peruntukan, mungkin lebih dekat, lebih cepat, lebih kuat, mudah-mudahan. Jadi, kita tidak boleh memandang secara negatif sejak hal ini. Positif dia pun ada juga. Jadi, marilah kita rakyat Sabah Sarawak, saya menyuruh saudara-saudara sekalian, jangan kecoh, jangan terlalu bikin spekulasi. Mudah-mudahan ini merupakan satu hal yang membawa impak yang lebih positif seperti apa yang saya katakan tadi. Jadi malam ini, kalau ada yang rajin-rajin pergi tahajud, okeylah, berdoalah untuk kebaikan negeri kita atau wilayah kita dan negara kita umumnya. Okey? Jangan terus spekulasi. Walaupun saya sendiri yang bikin konten ini pun bingung, apa sebenarnya yang berlaku sebab terlalu serta-merta, tapi peringatan saya, jangan terlalu spekulasi, terima sisi positif, sokonglah apa saja perancangan kerajaan yang ada, mudah-mudahan yang membawa kebaikan kepada semua. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.